Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, ashabul fadilah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, para alim ulama, para asatizah, para pimpinan masyarakat setempat, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan puan-puan, kita rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat bersama-sama dalam majlis ilmu maya sebegini. Saya yakin dan percaya bila surau masjid dah mula dibuka, ramai di kalangan ayah-ayah yang sudah memenuhi ruang-ruang surau masjid, yang sudah tidak lagi berada di alam-alam maya sebegini. Kita syukur alhamdulillah. Ibu-ibu yang berada di rumah bersama dengan anak-anak yang tidak dapat pergi menunaikan solat, yang mungkin dalam perjalanan dan sebagainya, mengambil masa sedikit untuk sama-sama kita duduk di alam maya sebegini sambil-sambil mendengar satu dua perkara. Dan mendengar bukan sekadar mendengar, ada yang membuat catatan, ada yang melakukan nota-nota kecil dan sebagainya. Untuk apa semua ni? Untuk menyusun strategi bagaimana untuk mempersiapkan diri pada masa akan datang dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar didengar, tapi nak jadikan azam, nak jadikan tekad untuk merubah hidup kita menjadi manusia yang lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ayah-ayah pada tengah hari tadi kita didengarkan oleh khatib, ya ayyuhallazina amanu taqullah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Untuk kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Nak jadi manusia yang melakukan ketaatan kepada Allah, berusaha membuat ataupun melakukan perkara yang disuruh, dan berusaha juga untuk meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, Jumaat telah pun berlalu jauh meninggalkan kita sebentar tadi. Kalau kita dah selesaikan surah Kahfi, kalau kita dah selesai berwakaf, berinfak, bersedekah, kalau kita dah selesai menunaikan kewajipan, kita ikat dengan keikhlasan, minta pada Allah. Mudah-mudahan amal itu jadi amal soleh, melayakkan kita dapat rahmatnya, sekaligus untuk kita meneruskan perjuangan mencari amal-amal yang lain, terus mengungguli amal-amal yang lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, fastabiqul khairat, untuk kita berkejar-kejar melakukan amal soleh, untuk kita berlumba-lumba melakukan amal soleh. Jadi apa guna kehidupan kita ini? Kita duduk seketika malam ini, ramai-ramai kita duduk seketika, kita tekan butang share, kita kongsikan ramai-ramai, kita tag kawan-kawan kita yang lain dan sebagainya untuk terus disebarkan majlis-majlis ilmu sebegini. InsyaAllah, mudah-mudahan ia menjadi salah satu saham di akhirat kelak untuk melayakkan kita dapat rahmatnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang perempuan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi berbicara sambil berkongsi kitab karya Syekh Muhammad Al-Ghazali, Jadid Hayatak, ataupun Perbaharulah Hidup Kita. Satu sebuah kitab motivasi yang banyak berbahaskan untuk kita manfaatkan apa yang sedang kita ada sekarang ini. Pada laman-laman yang lalu, pada tajuk-tajuk yang lalu, kita bahaskan tentang manusia ini mempunyai waktu semalam, waktu akan datang dan waktu hari ini. Rugi kalau manusia tersebut hanya bersedih dengan waktu lampaunya, dan rugi kalau manusia itu hanya terlampau-lampau gelisah memikirkan hari esoknya, sehingga kan dia tidak memanfaatkan waktu yang sedang dia ada sekarang ini. Sedangkan miliknya mutlak adalah waktu yang sedang ada sekarang. Sekaranglah tuan-tuan, untuk kita nak memperbanyakkan beristighfar. Ambil waktu ni, sambil-sambil kita duduk majlis-majlis ilmu ini, sambil-sambil kita istighfar pada Allah, sambil-sambil kita minta ampun pada Allah, sambil-sambil kita tengok kediaman rumah kita, kita minta pada Allah, ya Allah curahkanlah rahmat-Mu dalam rumah ini, ya Allah. Ya Allah, curahkanlah rahmat-Mu kepada anak-anak isteri kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang soleh, ya Allah. Inilah waktunya. Inilah waktunya untuk kita memperbanyakkan berdoa, untuk kita memperbanyakkan berzikir, untuk kita memperbanyakkan baca Quran. Inilah waktu kita. Berapa ramai dah sahabat handai kita, rakan-rakan kita,
ahli keluarga kita yang telah meninggalkan kita, pergi buat selama-lamanya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan pemergian mereka itu pergi yang tidak akan kembali lagi ke alam dunia. Dan lebih-lebih menakutkan lagi, pemergian mereka ke alam sana itu tidak mampu lagi untuk melakukan amal soleh di alam sana, tidak mampu lagi untuk membaca Quran, tidak boleh lagi untuk solat, tidak boleh lagi untuk berzikir dan sebagainya. Sebab di alam sana hanya semata-mata menunggu, menanti diadili amal ketika hidup di dunia dulu. Jadi, di mana tempatnya? Sini. Sini tempat kita berpencak. Tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat sekalian, saya pesan kepada diri saya, diri tuan-tuan dan puan, sama-sama kita jadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Inilah waktunya. Selagi nyawa di kandung badan, kita jadi manusia yang bertakwa kepada Allah, mengejar kasih sayang Allah. InsyaAllah, buat apa yang Allah suruh. Rahmat Allah akan mencurah-curah, cinta Allah yang akan kita gapai nanti, insyaAllah. Tabarakallah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada tajuk yang lalu, ingat lagi, tajuk yang panjang, menarik. Buatlah minuman yang manis daripada limau yang masam. Bagaimana situasi-situasi yang tidak berapa cantik pada zahir pandangan kita, tapi kalau kita pandai olah peristiwa-peristiwa tersebut, akhirnya menyebabkan resultnya, keputusannya, hasilnya akan menatijahkan perkara yang impak, yang hebat dalam hidup kita. Perkara yang mula-mula yang kita rasakan seolah-olah ujian yang sangat berat, rupa-rupanya ada hikmah yang tersembunyi yang sangat luar biasa. Allah nak balut hadiah itu dengan ujian-ujian. Allah nak berikan kita hadiah, tapi balutan hadiah itu datangnya dalam bentuk ujian, datangnya dalam bentuk pelbagai mehnah, tribulasi dan sebagainya. Setelah kita buka balutan-balutan hadiah tersebut, hasilnya Masya Allah, Tabarakallah, satu hikmah, satu hadiah yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan. Jadi buatlah minuman yang manis daripada limau yang masam. Daripada apa jua peristiwa yang sedang menghimpit kita sekarang ini, yakinlah, inna ma'al usri yusra. Allah Ta'ala tidak pernah membebankan kita. Setiap kesusahan akan diselangi dengan kesenangan. Malam ini kita nak bahaskan apa? Malam ini kita nak bahaskan tentang bahagiakan orang lain, kita pasti bahagia. Allahu Akbar. Tuan-tuan lihat tajuknya. Bahagiakan orang lain, kita pasti bahagia. Tanya dalam diri kita masing-masing, pejam mata, tanya dalam diri kita, hari ini siapa yang dah kita bahagiakan? Bahagiakan ni maksudnya apa? Gembirakan orang lain. Berikan yang terbaik kepada manusia yang lain. Berikan yang terbaik kepada makhluk. Makhluk ni maksudnya apa? Kalau ada tumbuh-tumbuhan, mungkin ibu-ibu yang suka untuk membelai pokok. Mak saya yang suka belai pokok, yang suka bercakap dengan pokok, setiap hari menyiram pokoknya, Masya Allah. Ini kita bahagiakan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita pasti bahagia. Kita buat baik pada orang lain, insya-Allah akan menatijahkan kebaikan. Tapi ada juga di kalangan kita yang sebut, kita dah buat baik pada orang, kenapa masih lagi dibalas dengan keburukan? Ada tak? Ada. Ada. Bila kita buat baik pada manusia lain, kadang-kadang dibalas dengan cacian, dibalas dengan fitnah, dibalas dengan perkataan-perkataan yang tak sepatutnya, dibalas dengan perbuatan. Jadi, apa yang perlu kita lakukan? Jom sama-sama kita lihat apa Syekh Muhammad Al-Ghazali nak sebutkan kepada kita. Apa formula bahagiakan orang lain, kita pasti bahagia. Bahagia ni definisi yang luas, tuan-tuan. Saya sebut tentang bahagia ni. Bahagia yang pentingnya adalah bahagia untuk mendapatkan ketenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahagia, mungkin ada orang merasakan bahagia bila rumah yang besar. Ada orang yang meletakkan kebahagiaan itu pada kenderaan yang mewah. Ada orang yang meletakkan kebahagiaan itu untuk dapat shopping sebanyak-banyaknya. Ada orang meletakkan bahagia itu pelbagai. Tapi sebenar-benar kebahagiaan itu adalah pemberian daripada yang maha memberikan bahagia. Saat ketenangan dapat dicapai, saat ketenangan dapat diberikan, biarpun rumahnya kecil, tapi ketenangan yang dijanjikan, ketenangan yang diberikan membuatkan terasa rumah itu sangat luas. Lena, tidur yang sangat lena saat ketenangan itu dapat dicapai. Walaupun hanya beralaskan kotak, tika dan sebagainya. Masya Allah. Tuan-tuan lihat apa yang nak disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Dimulakan dengan mencintai diri sendiri, merupakan kecenderungan semula jadi yang dimiliki setiap orang. Setiap daripada kita ni diberikan satu fitrah untuk kita cintai diri kita sendiri. Akhirnya kita bersiap-siap cantik-cantik. Akhirnya kita mempersiapkan diri kita dengan baik. Kita jaga kesihatan diri kita. Kita nak letakkan diri kita di tempat yang terbaik. Bukankah kita dah pernah baca dulu? Kita manusia yang sebaik-baik ciptaan di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Jangan rasakan diri kita seolah-olah macam penyusunan-penyusunan yang tidak tepat, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita sekarang ini adalah perkara-perkara yang sangat tepat, yang sangat sesuai dengan diri kita. Tidak salah mengakui bahawa sesungguhnya kita mencintai diri sendiri. Ya, tidak salah. Cuma kita harus mengawasi langkah yang kita ambil agar tidak menyeleweng atau menyimpang daripada garis lurus yang sudah ditetapkan. Ni, kita lihat ni. Bagaimana yang dikatakan, kalau kita kata kita cinta diri kita, jangan sampai menyeleweng. Nanti akan ada perbahasannya. Kecintaan kepada diri sendiri juga tidak semestinya membuatkan kita mengabaikan hak-hak orang lain. Bila kita cintakan diri sendiri, bukannya akhirnya kita menjadikan diri kita ni jual ikan, selfish, pentingkan diri sendiri. Bukan begitu. Ya, kita cintakan diri kita, tapi bukan bermaksud akhirnya kita jadi manusia yang pentingkan diri semata-mata. Tidak. Menjadikan kita manusia yang mengabaikan hak manusia lain. Tidak. Kita lihat. Kerana hakikatnya mereka pun sama-sama memiliki kecintaan kepada diri mereka sendiri. Hakikatnya kita hidup bermasyarakat, setiap daripada kita nak memberikan hak yang terbaik kepada diri masing-masing. Tuan-tuan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita baca dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebut tentang hakul muslim 'alal muslim. Hak sesama orang Islam tu, bila bertemu beri salam, bila bersin menjawab dengan pujian kepada Allah. Bila dia sakit, maka kita ziarahi. Bila diminta nasihat, maka kita berikan nasihat. Ini hak-hak sesama manusia. Hak-hak sesama manusia ni yang perlu berhidup bermasyarakat, maka akhirnya mewujudkan kehidupan yang sangat harmoni. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kecenderungan ini bukanlah sesuatu yang buruk ataupun patut dicela. Tabiat atau sikap itu hanya dianggap buruk jika perbuatan itu merugikan orang lain dan merosakkan alam sekitar. Hakikatnya semua gerak peradaban dan yang ada di muka bumi ini merujuk kepada rasa cinta kita kepada diri sendiri. Hakikatnya, bila kita cintakan diri kita, maka kita akan cintakan manusia lain. Kita akan berusaha untuk mewujudkan keharmonian, untuk menjaga kebersihan, menjaga alam, menjaga hak sesama, yang akhirnya kewujudan keharmonian akan timbul. Jadi tabiat mencintai kesenangan, membenci kesusahan, serta tabiat mencari keuntungan dan menghindari kerugian menjadi pertimbangan penting ketika kita menjalin hubungan sesama manusia. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikatnya apa? Manusia ataupun fitrah dijadikan manusia ini supaya diajar dalam diri kita tidak menindas manusia lain. Tidak melakukan penindasan kepada manusia-manusia lain. Tidak merasakan seolah-olah diri kita sahaja yang betul, akhirnya kita mula mengkhianati manusia-manusia lain. Dalam realiti kehidupan, kita akan mempertimbangkan, adakah kita akan gembira, sedih, bahagia, beruntung atau rugi? Ini kehidupan manusia. Bahkan tabiat itu merupakan kunci kemajuan ilmiah yang melahirkan pelbagai penemuan yang mendorong dunia ini terus melangkah ke hadapan hari demi hari. Bila kita cintakan diri kita, kita pun cintakan manusia lain, kita akan berusaha untuk menjadi manusia yang terbaik, yang akan membuatkan diri kita ini mula menilai kenapa kita sedih, kenapa kita gembira, bagaimana untuk untung, bagaimana untuk elakkan diri kita rugi. Jadi persaingannya mula berlaku. Ini asasnya tuan-tuan. Persaingannya mula berlaku. Ini akhirnya, seandainya manusia itu didasari dengan dasar ilmu, maka dia akan tahu bagaimana hak-hak yang perlu dipatuhi. Tidak perlu untuk dia menindas manusia lain. Kalaulah dia mengetahui bahawa hak-hak yang telah diberikan, kalaulah dia mengetahui bahawa hakikat rezeki yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak akan berlaku kezaliman demi kezaliman. Didasari dengan sifat ataupun didasari dengan keilmuan tadi. Tetapi bila sifat keakuan muncul, sifat kita saja yang betul, akulah yang betul, akulah yang memulakan, akulah yang begini dan begini. Ada sifat-sifat yang tidak buruk dalam diri boleh menjelma. Cuba kita lihat. Syekh Muhammad Ghazali sebut ada baik buruknya sifat keakuan. Apabila mencintai diri sendiri merupakan sifat hakiki manusia di dunia, maka sifat ini juga harus menjadi pegangan untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat, menghindari neraka dan masuk ke dalam syurga. Bila kita cintakan diri kita, apa yang kita buat? Kecintaan kepada diri inilah yang menyebabkan kita usaha untuk dapatkan kebahagiaan di akhirat. Sebagaimana kita cintakan untuk dapatkan kecemerlangan di dunia, kita susun strategi kehidupan kita untuk berjaya di sekolah, berjaya di universiti, berjaya dalam keluarga dan sebagainya. Inilah waktunya juga bila kita cintakan diri kita, susun juga untuk selamatkan, bahagiakan diri kita di akhirat kelak.
Allah sebut dalam surah Az-Zumar ayat 13, katakanlah sesungguhnya aku takut jika bermaksiat kepada Tuhanku akan seksa pada hari yang agung, yakni hari kiamat. Allahu Akbar. Ini peringatan untuk saya juga tuan-tuan. Saat melakukan maksiat, ada monolog dalam diri ni. Ya Allah, takut nanti aku diseksa. Ini perasaan yang baik, perasaan yang hebat, perasaan bersalah saat melakukan maksiat, perasaan bersalah saat kita terlanjur melakukan sesuatu. Ini perasaan yang baik. Maka perasaan yang baik ini perlu ada tekad untuk tidak mengulanginya semula. Sebab itu, bila ada monolog ini tanda kita cintakan kepada diri kita. Tidaklah salah apabila seseorang beribadah kepada Allah kerana ingin mendapatkan syurga atau takut neraka. Itu kesempurnaan yang besar dan jalan hidup yang mulia. Namun, dalam memahami kebenaran itu, jangan sekali-kali tertipu oleh ungkapan-ungkapan kaum sufi dan imajinasi mereka yang membingungkan. Oleh itu, kita harus berhati-hati ketika tabiat cintakan diri sendiri itu tumbuh semakin besar dan dominan. Apabila itu terjadi, tabiat ini mungkin membuatkan pemiliknya ditimpa penderitaan kesusahan. Ketika dia bergaul sesama sendiri, tabiat itu akan menzalimi dan merugikan orang lain. Jangan tertipu. Bila dah terlampau-lampau sangat, dominan sangat, akhirnya menyebabkan dirasakan seolah-olah merugikan diri kita sendiri. Bila perasaan-perasaan, kita kata perasaan-perasaan takut ataupun perasaan-perasaan terlampau-lampau cintakan diri sendiri, akhirnya perasaan menyebabkan dia rasa banyak kesalahan-kesalahan yang dilakukan, serba tak kena dan sebagainya. Apabila perasaan keakuan bertambah kuat sehingga melampaui batas, pemiliknya tak akan pernah melihat keadaan orang lain. Akhirnya memikirkan hanya dia saja. Biarlah dia buat apa pun, yang penting dia nak dapatkan cinta Allah. Akhirnya mula melakukan perbuatan yang tidak sepatutnya. Terlampau-lampau tadi ni, dia akan terpenjara dalam dunianya yang sempit. Dia akan meninggikan diri dan merendahkan yang lain. Dia akan terus mengagumi diri sendiri dan fikirannya akan terus bekerja untuk melakukan pelbagai usaha agar hasrat peribadinya dapat dipenuhi. Tuan-tuan, sebagaimana yang saya sebut tadi, bila sifat itu dah timbul dalam dirinya, sifat kecintaan yang melampau dalam dirinya, akhirnya dia nak buat apa jua perkara perbuatan yang akhirnya menidak orang lain. Biarlah, sebagai contoh mudah, saya sebut sebagai contoh mudah, biarlah kereta kita parking blok rumah orang pun tak apalah, janji kita nak dapat cinta Allah. Hakikatnya kita dah menzalimi manusia lain. Biarlah kita tendang-tendang selipar orang dekat masjid pun, yang penting kita nak masuk ke dalam masjid. Biarlah kita kata kita bazirkan air masjid dan sebagainya, asalkan kita nak berwuduk dengan cepat. Hakikatnya apa ni? Kecintaan kepada diri sendiri. Satu bab lagi tentang tabiat, tabiat yang tidak baik dalam kehidupan kita. Jadi keakuan terus tumbuh, membesar, membengkak sehingga membuatkannya berkata, akulah Tuhan kalian yang maha agung. Dan lebih hebat lagi, akhirnya merasakan dirinya saja yang betul, dirinya saja yang dekat dengan Allah. Akulah ahli syurga, akulah Tuhan. Ini sebut ni, akulah Tuhan kalian yang maha agung. Rasakan diri dia yang betul. Dalam kawasan taman perumahan ni, dalam kampung aku ni, aku seorang je yang pergi semayang. Yang lain semua tak semayang, tak reti nak semayang ke apa. Akhirnya mula menidak-nidakkan manusia lain tanpa memahami apa masalah sebenar. Kenapa mereka tidak berjemaah? Kenapa surau masjid tidak diimarahkan? Tanpa memahami konsep sebenar. Jadi cintakan diri sendiri dan hidup di atas segala yang diusahakannya sendiri, meskipun sebenarnya semuanya miliknya ialah hasil daripada orang lain. Seperti kain sutera yang dikeluarkan oleh ulat sutera, pasti akan berakhir dengan penyiksaan meskipun dia sudah mencapai puncak kemuliaan dan kekuasaan dunia. Walaupun dia dah rasa namanya dah semakin menjulang, hakikatnya berapa ramai dipijak-pijak di bawah yang terpaksa, berapa ramai manusia-manusia disakiti, dizalimi untuk dinaik ke puncak tersebut. Dia terseksa kerana semua sikapnya dan perilakunya tidak diarahkan oleh etika dan akhlak yang baik. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Egoisme dan mementingkan diri sendiri akan selalu menjadi kejahatan moral kerana ia perilakunya selayak binatang yang tidak mempedulikan kepentingan orang lain. Hati-hati. Jom sama-sama kita muhasabah malam ini. Bagaimana perjalanan kehidupan kita ini? Adakah kita hanya memikirkan keuntungan poket kita saja? Akhirnya kita menindas manusia lain. Kita terpaksa menipu orang lain. Kita terpaksa menidakkan hak-hak orang lain. Yang penting hak diri kita tertunai. Yang penting keluarga kita bagus. Biarlah kita terpaksa pijak manusia lain dan sebagainya. Kita pejamkan mata. Adakah kita pernah melakukan sedemikian? Kita muhasabah kembali. Takut-takut
sifat-sifat sebegini, pentingkan diri sendiri yang melibatkan kita tidak pedulikan hak kepentingan manusia lain. Dalam setiap kelompok masyarakat, orang yang ego menjadi malapetaka bagi masyarakat tersebut kerana perilakunya akan menghapuskan kebaikan dan kebajikan, melenyapkan makna individu dan masyarakat. Sedangkan apa yang diajar kepada kita, hidup bermasyarakat, hiduplah dengan bermasyarakat. Kita saling lengkap melengkapi. Yang kaya menolong yang miskin, yang lemah ditolong yang kuat, yang kuat memberikan bantuan, untuk sama-sama saling lengkap melengkapi. Setiap daripada kita ini tidak sempurna, maka kita saling lengkap melengkapi sesama kita, memberikan bantuan, menyalurkan bantuan dan sebagainya. Namun pada sisi lain, kata aku kadang-kadang menggambarkan sikap tanggungjawab peribadi dan kadang-kadang juga mewakili gambaran kebenaran yang ditetapkan dalam fikiran. Dalam pengertian inilah keakuan egoism lebih dekat kepada mementingkan orang lain daripada diri sendiri. Bahkan egoism dalam konteks ini kadang-kadang tidak mempunyai apa-apa kaitan pun dengan definisi sikap ego. Misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Yusuf ayat 108, katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku, aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan yakin, Maha suci Allah dan aku tidak termasuk orang-orang musyrik. Contoh lain ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut, aku benar-benar seorang nabi, tidak berdusta, aku adalah putera Abdul Muttalib. Jadi egoism ni ataupun keakuan dalam konteks yang baik, ungkapan yang tegas untuk memenangkan kebenaran dan langkah awal untuk kuatkan iman dan menunaikan kewajipan meskipun memikul beban yang berat. Kalau kita nak penegasan untuk suatu perkara, tidak ada masalah. Ini bukanlah untuk kita menidak-nidakkan manusia lain, memandang lemah kepada manusia lain, tidak. Ini satu contoh untuk kita kata satu penegasan, penguat. Di sini yang muncul apa? Perasaan bahawa dirinya, yakni Nabi, diwajibkan untuk mengerjakan tugas-tugas yang diamanahkan Tuhan kepadanya. Bila kita ada penegasan dalam diri kita, aku suri rumah yang terbaik, maka hasilnya apa? Menatijahkan kita akan buat yang terbaik dalam kehidupan kita. Kita akan cuba untuk membuat yang terbaik. Aku ibu yang terbaik, aku ayah yang terbaik, maka kita akan cuba bercakap baik-baik dengan anak kita. Kita akan beri yang terbaik kepada keluarga kita. Hasil daripada apa yang kita rasa, perasaan yang kita tadi ni. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebut sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan paling mengenalinya di antara kalian adalah aku. Adakah ini kata-kata sombong Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tidak. Penegasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kemudian disusuli dengan apa? Akhlak baginda yang sangat luar biasa. Sikap baginda yang sangat luar biasa. Perhatikan. Bagaimana kalau kita mengatakan bahawa akulah manusia yang paling berani, hasilnya apa? Bagaimana untuk kita meletakkan motivasi? Akulah ayah yang paling berani. Maksudnya apa? Kita nak motivasikan daripada diri kita untuk kita didik anak kita jadi manusia yang pemberani juga. Anak kita menjadi anak yang soleh, yang akhirnya anak yang tidak takut kepada situasi masa depan dan sebagainya. Kata aku di sini bukanlah ungkapan kesombongan dan keangkuhan. Hadis tadi ni. Kerana tak mungkin seorang Nabi memiliki sikap angkuh atau sombong. Namun, maksud aku di sini adalah penetapan tentang sumber utama keteladanan. Sumber utama keteladanan. Kita nak anak-anak mencontohi kita. Tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu, jadikan diri kita ni idola anak-anak di rumah. Jadikan jiran-jiran bila melihat kita orang yang melazimi surau masjid, kita yang melazimi untuk mendengar kuliah, kita jadi manusia yang melazimi, bukan menzalimi, melazimi. Kita yang melazimi perbuatan-perbuatan yang baik, biar perbuatan-perbuatan baik ini ada natijahnya. Seandainya kita jadi orang yang melazimi untuk hadir ke kuliah-kuliah, ke surau masjid, maka natijahnya apa? Percakapan kita baik-baik dengan jiran tetangga. Kita pun tidak mengkhianati sesiapa. Hasil. Biar nampak pada tindakan. Sebab bila anak-anak lihat perbuatan kita, percakapan kita yang keluar pada mulut-mulut kita ni, hasil daripada tarbiyah surau masjid, hasil daripada tarbiyah kuliah-kuliah sebegini. Ini natijah daripada kesan, daripada apa yang kita ajar diri kita. Tanpa kita sedari sebenarnya. Untuk kita, akulah manusia yang takut pada Allah. Hasilnya, kita jadi manusia yang berusaha untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang disuruh, meninggalkan perbuatan yang dilarang. Kata aku juga yang diteriakkan oleh seseorang dalam konteks keangkuhan berbeza. 180 darjah dengan kata aku yang diteriakkan dalam konteks mengharapkan redha Allah. Beza. Kalau kata akulah yang paling hebat dalam kawasan taman ni, nak menunjukkan satu
penegasan kesombongan. Ini berbeza dengan mengatakan bahawa kita nak buat yang terbaik, nak jadikan suri tauladan untuk dalam diri kita. Di perbezaan kedua-duanya adalah seperti perbezaan barat dan timur. Hakikatnya, perilaku mementingkan diri seperti egoism atau rasa keakuan mesti diubati dari awal supaya seseorang terbina menjadi pribadi yang melihat dirinya sendiri dan orang lain tanpa sikap angkuh atau merendah-rendahkan. Dan bila Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita sesuatu nikmat, kita ada nikmat, mungkin rumah kita dekat dengan surau masjid. Kita ada nikmat, kita ada kenderaan untuk mudah kita nak bergerak ke surau masjid. Kita ada kelapangan waktu dan sebagainya. Jangan lihat manusia lain hina daripada kita. Jangan lihat seolah-olah manusia lain tidak ada peluang untuk masuk syurga, melainkan kita saja. Tidak. Di samping untuk kita saling mendoakan. Mungkin mereka sedang struggle, mereka sedang bersusah payah mencari sedikit ruang waktu untuk mereka juga beribadah sebagaimana mereka melihat keselesaan kita beribadah. Mungkin mereka juga sedang berusaha semampu mungkin mencari ilmu untuk mendapatkan kelazatan beribadah. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita begini, kita cintakan diri kita, maka kita buat sesuatu untuk melayakkan Allah Subhanahu Wa Taala sayang kita. Dalam masa yang sama, doakan sahabat lain, sebab kita hidup bermasyarakat tadi ni. Jadi jangan sampai sifat keakuan tadi ni merosakkan, sedangkan banyak lagi sifat keakuan tadi ni ada penegasan dalam diri kita yang bersifat kehambaan. Kemudian disebutkan kepada kita juga keutamaan memberi manfaat kepada orang lain. Allahumma salli alaihi wasallam. Ini tak perlu dihuraikan lagi tuan-tuan. Rupanya bila memberikan manfaat pada orang lain, ini diajarkan oleh para ulama kepada kita. Hatta Nabi SAW pun menyebut dalam hadis. Nanti kita akan bacakan. Doa yang baik juga yang boleh kita amalkan setiap kali selesai solat. Ya Allah, jadikan aku manusia yang banyak memberi manfaat kepada manusia lain. Jadikan aku dan keturunanku manusia yang memberikan, yang hidupnya banyak memberikan manfaat kepada umat. Allahu Akbar. Hidup kita ada prinsip, ada moto dalam diri kita. Bukan moto yang kita tunggang tu. Ada moto kita, ada misi dan visi untuk jadi manusia yang sentiasa memberi dan memberi. Hidup untuk memberi. Hidup untuk melakukan sesuatu untuk umat. Hidup untuk membantu. Hidup untuk sentiasa melihat mana kekurangan orang lain untuk kita bantu. Masya Allah. Atas dasar kemampuan kita. Tidak semestinya kita nak dermakan banyak-banyak dan sebagainya. Tidak. Atas kemampuan diri kita. Kalau tak mampu dari sudut harta benda, maka bagaimana di sudut akal fikiran? Bagaimana di sudut tenaga? Bagaimana di sudut apa pun? Seandainya duit kita tidak banyak, bagaimana untuk kita tetap menderma walaupun tidak banyak? Allahu Akbar. Ini semua yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita. Dalam buku-buku terdahulu, kata Syekh Muhammad Ghazali, kami pernah menyebutkan bahawa Islam memposisikan persaudaraan umum, yakni ukhuwah, sebagai sebuah sistem yang dapat menjamin dan terpenuhinya hak dan kewajipan. Mendorong adanya sikap saling mengasihi bagi kemajuan manusia dan mengumpulkan antara apa yang mesti dilakukan untuk diri sendiri dan apa yang wajib dipenuhi untuk orang lain. Sebagaimana yang saya sebut awal tadi, Islam mengajarkan kita hidup bermasyarakat. Siapa pun kita, ada peranan masing-masing. Setiap daripada kita ada peranan masing-masing. Jangan pandang seolah-olah kita kata kita, saya ni tak ada apalah, duduk sini je. Kita orang kampung biasa-biasa je. Tidak. Setiap daripada kita ada peranan masing-masing untuk masyarakat kita. Sebenarnya, mengenai etika persaudaraan, kita mungkin boleh memerhatikan penulis Qut al-Qulub, Abu Talib al-Makki menyebut, teman ialah orang yang jika anda layani, maka akan menjaga anda juga. Yang jika anda memerlukan bantuan, maka akan membantu. Yang jika anda berbuat baik padanya, maka akan membalas dengan kebaikan. Yang jika melihat kebaikan pada diri anda, maka akan menyebutnya. Yang jika melihat keburukan pada diri anda, akan menutupinya. Dan jika anda meminta, maka dia akan memberi. Yang jika anda diam, maka dia akan menyapa. Yang jika anda ditimpa musibah, maka akan menghiburkan. Yang jika anda berkata, maka dia akan percaya. Dan yang jika anda dan dia bertengkar, maka dia akan mengalah dan mengutamakan anda. Allahu Akbar. Tuan-tuan, indah tak? Indah hidup sebegini. Hidup berteman. Sebab itu banyak diberikan pesanan seandainya kita dah mempunyai teman sejati. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan perempuan yang berada dalam ni, kalau kita ada teman yang sejati, maka pegang eratlah teman tersebut untuk sama-sama pimpin tangan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sukar dicari teman yang sejati. Apa maksud teman yang sejati ini? Sebagaimana yang disebut tadi ni.
Bila kita perlukan bantuan, dia bantu. Bila kita buat baik, dia akan balas dengan kebaikan. Bila kita diam, dia akan menyapa. Bila kita ditimpa musibah, dia akan menghiburkan. Allahu Akbar, indahnya. Teman anda ialah orang yang tutup aib anda, cegah anda daripada tergelincir dan menerima kekurangan diri anda. Di antara hak teman yang harus anda tunaikan adalah menjauhkannya daripada 3 jenis kezaliman: marah, salah, menipu. Prinsip ni juga terpakai untuk suami isteri. Tuan-tuan, ni hebatnya. Prinsip-prinsip tadi ni turut terpakai untuk pasangan suami isteri. Maksudnya apa? Kalau suami perlukan bantuan, isteri membantu. Kalau isteri perlukan bantuan, suami bantu. Kalau isteri kalau isteri dalam keadaan bersedih, suami menghiburkan. Kalau ditimpa musibah, kalau bertengkar, mengalah. Allahu Akbar. Teori ini terpakai juga untuk pasangan suami isteri dan sebagainya. Seperti biasa, dalam buku, Dale Carnegie mengemukakan beberapa kisah yang bertujuan nak mencabut egoisme dalam diri manusia. Nak penuhi dada dengan kasih sayang dan persaudaraan. Nak buang sifat keakuan tadi ni. Sifat pentingkan diri sendiri. Tapi nak masukkan dalam diri kita ni sifat-sifat persaudaraan, kasih sayang dan menggalakkan manusia untuk tetap berbuat baik pada masa yang sama, menerima orang lain dengan santun dan penuh penghormatan. Apa kisahnya saya baca pada tuan-tuan? Adalah kisah yang menariknya. Saya membayangkan ramai orang yang setelah membaca buku ini akan berkata sendirian, mengambil berat akan orang lain dan membuatkan mereka bahagia ialah satu percakapan kosong. Hanya ajaran agama yang bohong. Tidak akan pernah ada seperti itu. Demi Tuhan, yang pertama-tama adalah aku, sementara yang lain peduli apa aku. Allahu Akbar. Lihat, menarik kan? Kan Haji kata, walaupun di sudut teorinya kena bantu-membantu, hebat teori, tapi dia kena Haji kata seolah-olah itu ajaran agama yang bohong. Ini teori barat ni. Seolah-olah itu ajaran agama yang bohong. Sebab apa yang diperhatikan, yang pertama aku, yang kedua peduli apa aku. Masya Allah. Dia melanjutkan, silakan anda berpendapat seperti itu. Tapi jika anda fikir anda benar, bererti anda meyakini bahawa para nabi dan ahli falsafah di sepanjang zaman semuanya salah. Allah. Bagaimanapun, anda boleh saja mencemuh ajaran para nabi dan pemimpin agama. Tapi marilah kita renung sejenak pada dua nasihat orang etis ini. Kita akan mulakan dengan Prof. Haussmann. Pada 1936, dia menyampaikan kuliah di Cambridge University dan berkata, barangkali kebenaran paling agung yang pernah keluar dari mulut anak manusia ialah ungkapan Kris. Barang siapa yang menemukan hidupnya bererti telah kehilangan hidupnya. Dan barang siapa kehilangan hidupnya kerana aku, maka sesungguhnya dia benar-benar telah menemukan hidupnya. Ya, kita sudah sering mendengar banyak agamawan berkata seperti ini. Tapi Haussmann bukanlah agamawan. Dia seorang etis dan pesimis. Lebih daripada sekali dia berfikir untuk bunuh diri. Meskipun demikian, Haussmann sedar bahawa orang yang hanya memikirkan diri sendiri tidak akan mendapat sesuatu pun dalam hidupnya yang layak disebut. Bahkan, lebih layak dirinya disebut orang yang celaka dan sengsara. Adapun orang yang mengabaikan dirinya sendiri untuk membantu sesama manusia, dia akan mendapat kebahagiaan hidup. Ini kunci tadi ni. Ini kunci kita sebut. Bila dia hidupnya untuk membantu sesama manusia, dia akan dapat kebahagiaan hidup. Jika kata-kata Haussmann masih belum dapat menyedarkan anda, telitilah nasihat seorang tokoh etis Amerika abad ke-20, iaitu Theodore Dreiser. Tuan-tuan, minta maaf lah kalau tersalah pronoun dan sebagainya ni. Namanya pelik sikit ni. Dia mencemuh semua agama dan menganggapnya hanyalah bualan dan khayalan kosong. Baginya, hidup ialah kisah orang dungu. Tidak ada manfaatnya dan tidak bermakna. Meski demikian, dia berkata, lihat tuan-tuan, apa yang dia berkatakan ni? Jika seseorang ingin hidupnya bahagia, dia harus membuat orang lain bahagia. Sebab kebahagiaan seseorang bergantung kepada kebahagiaan orang lain. Dan begitu juga sebaliknya. Masya Allah. Sungguh sayang sekali apabila kemuliaan pesan-pesan agama direndahkan sehingga tahap ini. Sehingga kan Carnegie demi meyakinkan orang lain harus memetik ucapan tokoh-tokoh etis untuk menyokong hujahnya. Sedangkan agama sudah mengajarkan kepada kita. Agama mengajarkan kita untuk memandang manusia lain, untuk kita saling bantu-membantu, untuk kita saling memenuhkan keperluan manusia lain. Agama tidak mengajar hanya kita pentingkan keakuan sahaja. Bukan yang pertama aku, yang kedua peduli aku, bukan. Peduli apa aku, bukan. Jadi kenapa Dale Carnegie harus memetik karya-karya etis ini? Beliau memetik penyataan tokoh etis dengan tujuan
agar semua orang tahu bahawa nilai tersebut dihargai dan dipandang sama baik oleh kaum beriman maupun yang kafir. Jadi marilah kita mencintai orang lain dan berusaha membahagiakan mereka. Itulah jalan terbaik bagi kedamaian jiwa dan jaminan bahagia. Kita semua tahu egoism ataupun sifat keakuan ini bencana bagi pemiliknya dan bagi orang lain. Sekali lagi saya ulang tuan-tuan. Sifat egoism, sifat keakuan ini bencana bagi pemiliknya dan bagi orang lain. Allah Subhanahu Wa Taala juga sudah mensyariatkan melalui ajarannya untuk menghindari sifat egoism dan akibat-akibat negatif yang ditimbulkan. Allah juga sudah memberitahu kita cara-cara membina masyarakat yang saling mengasihi dan tolong-menolong dalam kebaikan. Bukankah Nabi SAW mengajarkan kita untuk saling bantu-membantu, untuk adanya sistem zakat dan sebagainya? Untuk apa semua ini? Untuk keperluan hidup yang sangat teratur. Adanya sistem zakat, adanya kebaikan dalam sedekah, adanya puasa untuk meraihkan, untuk bagaimana merasai penderitaan manusia lain. Indah ajaran yang sudah diajarkan oleh agama kita. Marilah kita telusuri petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala berkaitan sikap mencintai orang lain. Semoga dengan kemuliaan dan keagungan semua petunjuk itu, kita tidak lagi memerlukan penjelasan daripada kaum etis. Akhirnya tuan-tuan, kita nak sebutkan hebatnya manfaat seorang Muslim. Mungkin tajuknya agak panjang sedikit ni, tapi insyaAllah kita cuba tengok tajuk yang terakhir ni. Hebatnya manfaat seorang Muslim. Bagaimana menjadi Muslim yang sejati itu akhirnya sangat-sangat bermanfaat bila kita jadi manusia yang membantu manusia lain. Muslim yang sejati, kata Syekh Muhammad Ghazali, menjadi bahagian yang sangat penting dalam komunitinya kerana dia selalu mencetuskan kebaikan dan kebajikan. Sifat kita, tuan-tuan perempuan, kita yang sedang mendengar ni, kalau kita jadi manusia yang beragama Islam, manusia Muslim yang sejati, maka kita jadi manusia sejati yang mempunyai sifat sukakan melakukan kebajikan, sukakan untuk membantu manusia lain, sukakan untuk mempermudahkan urusan orang lain. Ini sifat manusia yang beriman. Kenapa perlu kita menyusah-nyusahkan manusia lain? Seandainya kalau kita memberikan kemudahan, kesenangan, maka ini akan mendatangkan kebahagiaan dalam diri kita. Gerak dan diamnya adalah pancaran cahaya kebenaran, tebaran anugerah, keberkahan dan kemuliaan, dan penolong untuk mendekatkan yang jauh dan memudahkan yang sulit. Tengok, ini ciri manusia yang beriman, yang sempurna sifatnya. Suka untuk mempermudahkan urusan orang lain, suka untuk mendekatkan perkara yang jauh, dan dalam mengharungi hidupnya, hatinya dipenuhi cinta, mulutnya basah oleh kasih sayang dan salam kesejahteraan, tangannya dipenuhi kenikmatan akan disampaikan kepada orang yang ditemuinya, diberikan tanpa rasa terpaksa kepada orang lain. Nabi SAW bersabda, setiap Muslim harus bersedekah. Bagaimana sekiranya dia tidak memiliki sesuatu untuk disedekah, ya Rasulullah? Tanya sahabat. Dia bekerja dengan kedua tangannya sehingga mendatangkan manfaat bagi dirinya sendiri dan juga mampu bersedekah. Kalau tak mampu, bantu orang yang terdesak keperluan dan orang yang meminta agar dibantu. Kalau tak mampu juga Rasulullah, buatlah baik dan peliharalah diri daripada keburukan, kerana itu semua sebahagian daripada sedekah. Hatta kita jaga diri kita tanpa kita melakukan keburukan, ini dianggap sedekah kepada diri kita. Allahu Akbar. Indah hidup manusia yang sempurna imannya ini. Hadis ini menjelaskan klasifikasi darjat manusia sesuai dengan kemampuan dan kesanggupan masing-masing. Muslim yang kuat dan berharta akan menambah kemajuan umat dari sisi ekonomi kerana dia memenuhi zakatnya dengan taat. Tidak hanya itu, semua aktiviti pun akan mendorong orang lain untuk turut beraktiviti sehingga semua orang tolong-menolong dalam kebaikan, bukan dalam keburukan dan permusuhan. Dengan cara ini, setiap orang boleh mendapatkan manfaat dan dapat menunaikan kewajipan membayar zakat. Saya dah sebut dah kepada tuan-tuan tadi. Bila diberikan kelebihan, maka nak bantu kepada manusia yang lemah. Bila ada kekurangan-kekurangan, maka ditampung kepada manusia-manusia yang cukup dan sebagainya. Dan ini akan saya huraikan pada minggu depan, bagaimana sikap orang Muslim yang sempurna tadi ni menjadi hebat disebabkan ada manfaat dalam dirinya yang boleh diberikan mengikut kemampuan-kemampuan. Dan insyaAllah huraian-huraian daripada Syekh Muhammad Ghazali ini akan saya sebutkan, akan saya kongsikan kepada tuan-tuan pada minggu hadapan. Seandainya panjang umur dan sebagainya, insyaAllah kita akan melihat bagaimana yang dikatakan hebatnya manfaat seorang Muslim untuk kita gunakan setiap kebaikan-kebaikan kepada kita, yang akhirnya kita buat sesuatu itu kerana cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak membuang sifat-sifat egois dalam diri kita,
yang akhirnya kita akan tanam sifat-sifat untuk saling lengkap melengkapi, memberikan kasih sayang sesama kita. Dan saya akhiri untuk kita berhati-hati dengan perasaan cinta diri sendiri. Cinta diri sendiri yang boleh, tetapi jangan melampau-lampau. Sebab dengan melampau-lampau cintakan diri sendiri tadi ni, akhirnya kita mula menidakkan orang lain, mula kita melihat manusia lain dalam keadaan yang tidak sempurna, hanya kita sajalah yang betul. Jadi insya-Allah, mudah-mudahan perkongsian pada malam ini memberikan satu manfaat kepada diri saya yang membaca, kepada tuan-tuan dan puan yang mendengar. Mudah-mudahan kita jadi manusia yang beramal, insya-Allah. Sekadar itu dahulu perkongsian pada malam ini. Kita akhiri dengan aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.